Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Waalaikumsalam. Tengah ada buruh kilat kat luar tu. Okay, tengah hujan ni. Haa, uh -huh, okay. kan. Okey. Uh, semua ada kat hostel ke kat rumah? Hostel. Hostel. Uh, duduk baik-baik. Okey. Kita mula ya, tak nak lama-lama, kejap je Okay, so lecture 10 Our topic, eh ni lecture 10 eh, kita kat lecture 9 eh Sekejap, sekejap ya Kita buka uh, You learn Oh, algoritm kan Okay, my course Okay So, hmm. eh, cik e, dah sudah hari tu. Jam, confused, Confuse, confuse. Okay, lecture A e, dah sudah. Saya dah letak dia punya recording. And now is lecture 9. Okay, lecture 9 ialah algorithm. Hmm. Okay, for algorithm, Okay Algoritm Algoritm ialah algoritma Actually algoritm ni yang paling dekat lah Dengan uh, orang yang Maksudnya programmer Okay so here is our Lecture content for today which is introduction to algorithm properties of algorithm algorithm sorting algorithm and euclidean algorithm actually uh. algorithm ni is how we want to solve our uh, our our problem maksudnya contohnya kita nak buat satu Uh, apps untuk contohnya kita nak buat kira BMI kan, uh, so what is the algoritma dia, so you have to, uh, user kena insert apa berat, kena insert apa lagi tinggi untuk cari untuk kira BMI. Jadi kat situ, you have to know the user input, then you have to know the calculation involved, until what is the expected output. Actually, expected output tu kamu dah tahu dah jawapan dia berapa. Kalau kita kira manual lah, kita nak tahu our awal sistem tu bagus ah uh, betul ke tidak ah uh, boleh kira. Maksudnya betul tak BMI yang kamu buat ni uh, berdasarkan input yang dimasukkan. Okay, so kita teruskan eh Okay, this is as introduction. There are many general classes of problem arise in discrete mathematics. For for instance, uh, ini kita nak buat sequence of integer. Daripada sequence of integer, kita nak find the largest one. Ha, yang mana satu? Yang besar. Kalau kita as a human, kita boleh senang je kita nak uh, tahu kan okay, dalam satu baris ada ada banyak uh, nombor yang mana satu is largest yang kat situ kita boleh cari tapi kalau kita as a computer, how can we decide this is the largest one? Yang tu kita kena guna algoritma. Maksudnya kita kalau contoh eh algoritma yang kita nak find the largest one salah satunya ialah kita pergi satu persatu. Contohnya kita ada ah ha, baris satu sequence of integer maksudnya kita ada 7 kita ada 8 kita ada se uh, kita ada 10 contohnya maksud kita ada 1 dan kita ada 2 contohnya tapi as a computer programmer ah uh, kalau kita nak buat macam ni kita kena for, pergi satu persatu maksudnya kita pergi visit unsur yang pertama ah uh, maksudnya kalau tujuh, tujuh tu kita compare dengan lapan. Yang mana lagi besar? Kalau dia lagi besar, kita stay dengan lapan. Contohnya, kalau contohnya lepas kita dapat lapan, kita compare pula lapan dengan sepuluh. Which one is lagi besar? Ah uh, kalau sepuluh sepuluh besar, dan kita choose sepuluh. Lapan kita eliminate. Uh, macam tu. Jadi kita kena tahu lah if ah uh, the number, the second number is larger than one, ah uh, the previous one, choose the second number. Ha, macam itulah macam kita buat programming. Yang ni programming lah. Yang ni algorithm, Okay, contohnya 10 dengan 1. Okay, kita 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 compare. Which one is bigger? Okay, so kita tahu 10 yang tu. Kekal dengan 10. Ha, if uh, Then, kita teruskan lagi seterusnya. 10 dengan 2, which one is bigger? So, memang 10. And n of Ah, uh, end of series dia, sequen dia. So stop then give the output. Output is 10. Uh, macam tu lah dia punya algoritma yang kamu kena buat uh, ha, macam tu. So given a set yang seterusnya contohnya kalau kita ada given a set of integer, kita ada set of integer, put them in increasing order. Ah ha, macam mana? Pun sama juga kita kena visit satu persatu. Contohnya when we visit tujuh dengan lapan, okay dia dah increasing order. So kita pergi ke sepuluh pula. Okay memang tujuh, lapan dengan sepuluh memang increasing order. But when we, we go for the number four which is one, one ni less than seven. Then we have to do a sequence again. One ni kena letak depan, then tujuh, baru lapan baru 10 ha macam tu macam mana kamu nak develop a code tu one by one tu kat situ yang kena ada flowchart lepas satu pergi tengok apa pula lepas tu apa pula okay then given a network ini contoh seterusnya find the shortest path between two vertices ha, yang ni ha, kalau kita nak dalam ha, shortest path punya yang mana paling pendek antara dua titik ha. okay Seterusnya, okay. When present with a such a problem, the first thing to do is to construct a model that translate the problem into mathematical context. Setting up the appropriate mathematical model is model is only part of the solution. To complete the solution, a method is needed that will solve the general problem using the model. Okay. Ideally, what is required is a procedure that follow a sequence of step. That lead to the desired answer Okay Dia macam Procedure Procedure tu istilah arahan Okay Lepas ni apa Apa Macam tu juga uh, Dengan komputer Kita kena bagi arahan yang jelas If Nombor yang dua yang dimasukkan Yang kedua dimasukkan tu Less than Nombor yang pertama Then what uh, Apa decision yang dia kena buat Okay If not ah uh, Else, else pula apa? Then why? Ah ha, macam tu apa pula dia kena buat? then maksudnya perkara tu semua kena jelas de. Je. Ha, itu sebab kadang-kadang kalau kita buat programming, bila kita sendiri as a programmer tak jelas apa pe, the flow yang kita kena buat, ah ha, itu masalah. Okay, so such a sequence of step in sequence of step is called algorithm. Kalau tengok saya punya sulam pun, uh, ni nak remind eh, sulam yang ada group yang dah datang, dah saya dah approve kan, dah, tapi kena tambah sikit. Tapi saya memang nak tahu kamu punya uh, project tu apa. Memang kena datang dekat saya untuk saya approve kan. Okay and the second one is bila kita hantar report tu saya nak tahu sequence of step yang kamu jalankan untuk sulam tu that's the algorithm for you maksudnya procedure for you to do uh, uh, an activity with the school student. Okay, so seterusnya kat sini, definition of algorithm. An algorithm is a finite sequence of precise instruction for forming, performing a computation or for solving a problem. Nampak tak kat sini, arahan untuk melengkapkan satu computation atau menyelesaikan masalah. Okay, for example, one describe an algorithm for finding the maximum largest value in a finite sequence of integer macam ni kita nak cari yang terbesar dalam satu uh, sequence, satu senarai integer yang terhingga maksudnya, dia ada penutup lah, maksudnya kita tahu, contohnya dalam sepuluh senarai tu, cari yang terbesar, yang macam tadi, contoh tadi lah kan ok, ini solution dia we can solve the problem by performing following step, ok, set the temporary maximum equal to the first integer ok, contohnya yang tadi tu kalau tujuh sembilan sepuluh satu, dua, kita dah masukkan tujuh, okay, okay. First integer in the sequence of um temporary, okay, ini ialah temporary punya maksimum. Uh, at any stage of the procedure okay compare the next integer in the sequence to the temporary maximum compare dengan sebelah sebelah dia okay and if it is larger than the temporary maximum then set the temporary maximum equal to this integer okay this is larger right then we set this is the new maximum Okay, repeat the previous step if there are more integer in the sequence. Nah, ha, macam itulah macam contoh saya bagi tadi. Okay, stop when there are no integer left in the sequence. Nah, ha, macam tu. Okay, then we can specify a procedure for solving problem using English language to describe the sequence of this, the step used. Sebenarnya so, procedure ni procedure yang untuk solvekan problem asalkan dalam kumpulan kamu tahu maksudnya dalam kita kan contohnya nak, nak menyelesaikan satu masalah prosedur tu kita nak buat dalam Inggeris ikutkan kalau kita semua orang Melayu boleh tulis dalam bahasa Melayu pun asalkan semua orang faham the procedure first number one apa number two apa then we can translate the sequence of step into programming lang language. Ha. Maksudnya daripada satu bahasa mudah yang kita faham tu, whether English ke Malay or you are Japanese, then you put Japan language. Then Mm, after that, you have to translate into programming language apa. Okay, since there are many programming language are in common use, it will be undesirable to choose one particular language. Okay, tengoklah preference kamu nak buat pakai apa. Uh, so, instead of using particular computer language to specify algorithm, a form of pseudocode we use. Okay, selalunya kalau kita tulis satu satu prosedur tu, kita tak terus direct kepada programming language. Kita tulis dia dalam pseudocode. Kalau pseudocode ni, selalunya orang akan faham. Okay, apa yang perlu jadi kalau di dalam bentuk pseudocode, bila orang tu guna guna C++ pun boleh guna. Kalau orang tu guna Python pun dia boleh guna juga. Refer juga arahan-arahan tu tapi dia just convert je to the Python. Ah, ha, contoh. Okay, then kalau dia guna Java pun dia boleh convert to Java. Okay, sudo code provide an intermediate step between English description of algorithm and and implementation of this algorithm in a programming language. Meaning that the sudo code ni yang tengah-tengah between bahasa biasa yang kita guna, then sudo code, then akhir sekali barulah ah uh, coding. Ah, uh, jadi sebelum buat coding tu kalau kita boleh simplify dalam bentuk sudo code nanti bila-bila kita nak buat benda yang sama tapi kita nak guna bahasa pengatur caraan lain semua orang dah boleh faham meaning that ada uh, kalau dalam satu kumpulan dekat dalam company tu maksudnya ada orang yang boleh duplicate that kerja untuk task yang lain juga tapi kalau guna platform lain contohnya uh, maksudnya dia guna programming lain uh, language lain pun boleh asalkan there is pseudo code provides there Okay, in fact the instruction used can include any well-defined operation or statement. Okay, this is the example of pseudocode, which is algorithm one, finding the maximum value in a finite sequence, meaning that, okay, kita masukkan finite sequence of integer, kita letakkan senarai huruf yang, uh, apa, sequence, yang ada satu sequence, sequence apa ya? um, mm, senarai kan satu senarai integer. Okey then outputnya apa? Ha, kat situ algoritma tu yang macam tu lah. Kita kena input apa? Outputnya apa? Maksudnya outputnya ialah maximum value. Okey inputnya ialah kamu bagi satu senarai integer pada kamu punya sistem. Okey then kat situ set yang pertama as a maximum. Lepas tu for i is equal to 2, i ni yang kat sini eh, Okay, kalau A2 to N, do if maximum less than AI, maksudnya ah ha, kalau maximum tu lebih kecil daripada A yang terbaru, maksudnya then maximum sama juga dengan A yang terbaru lah. Ha, macam tu, then N. Then kita return balik, I sama juga dengan 3 pula. If maximum less than A 3, then maximum ialah A3 ha, Macam tu Dan seterusnya Then return maximum is the largest value Okay this algorithm first assign the initial term of sequence A1 to the variable max The for loop is used to success successively examine term of the sequence. If a term is greater than the current value of max, it is assigned to be new value of max. Okay, so then this is the properties of algorithm. Mesti ada input, mesti ada output kat situ supaya kita jelas. Untuk our team, we know that, okay, kalau kita nak terantau pun senang. Awak perlu masukkan input yang ni, then expected outputnya apa. Ah, ha, okay. Then, dia mestilah terhingga. Contohnya tadi kan, sampai n kan, kat situ, dia terhingga. The step of algorithm must be defined precisely. Each step of algorithm is precisely defined because only assignment, a finite loop and conditional statement occur. Kat sini, dia mesti, uh, dia mesti uh, definiteness. Okay, then correctness, mesti betul juga. Ah, uh, output value for each set input value. The sh to show that the algorithm one is correct, we must show that when the algorithm terminate, the value of variable max equal the maximum of the term of sequence. Okay, this is correctness. Then seterusnya, oh inilah finiteness. Okay, yang tadi tu definiteness. Okay, ini define precisely. Okay, so, so kat sini finite. Yes. algorithm should produce desired output after a finite large number of steps for any input in a set. Okay, the algorithm one use a finite number of steps because, because it terminate after all integer in the sequence have been is, is examined. And it must be effectiveness. It must be possible to perform each step of an algorithm exactly and in a finite amount of time. Okay. The algorithm one carry out in a finite amount of time because each step is either comparison or an assignment. Okay, after that we have to generality. Maksudnya kena ada ah uh, kita kena ada general kat situ. Maksudnya dia boleh digunakan pada semua problem of the desired form, not just a particular set of input value. Contohnya, kalau kita kata, kita suruh dia masukkan integer, okay, tiba-tiba kamu punya sistem tak cater pula untuk negative integer. So, it is not general enough. Mestilah kalau bila dia suruh masukkan nombor integer, bila orang tu masukkan negative number, it have, dia mesti boleh, dia mesti allow. Okay. That's the uh, properties. Okay. And this is what, we want to focus is algorithm itself. Okay, there are many basic and well-known algorithm exist. Sebenarnya algorithm ni is depend on us yang kita yang buat algorithm. Untuk hari ni dia macam general knowledge for those yang nak jadi programmer, yang nak buat the first start. Ah, ha, macam tu algoridm mesti kena tahu algoridm dekat mana yang kita kena buat decision lepas dapat decision tu nak ke mana pula this is how you do a a procedure a decision making ah ha, macam tu as a boss sekalipun kalau kita dekat rumah sekalipun apa kita nak buat satu-satu peraturan kita kena tahu sampai ke satu limit ni contohnya dia dah tak boleh dinasihatkan lagi contoh kat rumah kan ah ha, kita kena marah apa semua ah ha, last sekali ah ha, kita kena rotan ah ha, macam itulah that's the algorithm lah juga kat situ dalam prosedur dekat rumah contohnya lah. okey ah ha, pastu ah ha, kalau tu for instance kat sini ah ha, basic non algorithm okey algorithm ni sebenarnya uh, kalau kita sekarang ni kita tak algorithm akan sentiasa akan di diperbaharui setiap hari semua orang maksudnya kalau bila kita buat research on uh, computer science tak pun dalam apa-apa dalam apa-apa bidang sekalipun we have to do a procedure dekat situ mesti kena lalui procedure ataupun kita yang develop a procedure ah uh, macam tu for example, kita ada kat sini searching algorithm. Kita nak search. Okay, solving a problem of locating an element in order list. Yang ni yang mudah-mudah lah untuk hari ni yang kita belajar ni yang kita akan tengok contoh. Maksudnya kita nak cari satu yang ada element dalam order list. Tapi kalau yang dah pergi yang ah, uh, yang biasa kita tengok, bila kita ada contohlah kita nak dekat web browser, dekat Google, dekat Chrome, kita type type dekat situ uh, computer science contohnya computer science okey adakah perbezaan kalau kita type dekat situ computer science sahaja ataupun kita nak ada dalam perkataan yang ada perkataan computer science tapi dekat semua ayat maksudnya kalau computer science kalau dia akan bagi kamu uh, uh jawapan kalau kat Google ke apa ke dia akan bagi semua pekat, uh, possible Uh, website ke apa yang ada komputer dan yang ada science kan betul tak komputer and science kalau dia tak ada computer science sekalipun dua-dua dia akan bagi juga kamu jawapan as long as ada komputer ada science tapi kalau contoh kita nak computer science yang ada dua perkataan bila kita nak buat searching kita kena letak apa Siapa tahu Yang ni kalau kita buat uh, kita buat coding kita kena letak benda ni which is kita kena letak N. Computer science. Bila kita letak N, N dekat sini dia menandakan kita nak dalam searching kita tu ada dua-dua computer science. Ha, macam tu. Hmm. Kalau contohnya kalau kita punya kita punya searching tu kita letak O, ha, dia akan salah satulah. Ha, macam tu Okay Ini ialah searching algorithm Kalau tu Kalau yang contoh yang kat Google Web browser semua tu Kita search tu Is searching algorithm Tapi yang ni Ialah kita Kalau untuk yang Kelas yang ni Kita nak search yang dalam uh, List of number lah Yang mudah kat situ Linear search Boleh buat Binary search Pun boleh buat And Another contoh algoritm kita ada sorting algorithm. Kalau ada soalan boleh tanya tau. Saya cakap seorang cepat dia ni banyak bercerita je. Okay, sorting algorithm. Solving sorting problem. Uh, for example, bubble sort dengan insertion sort. And another one is greedy algorithm. Solving optimization problem. Okay, greedy change counting algorithm and greedy algorithm for scheduling talk. Chattering top. Okay. So sekarang kat sini, the sorting algorithm. Ordering the element of, uh, kita nak sortkan algorithm kan. Maksudnya kita nak sort kepada uh, sorting list daripada sini kepada yang kecil kepada yang besar macam tu. Okay. So kat sini, ordering the element of a list is a problem that occur in many contexts. For example, to, to proceed to, to produce a telephone directory, it is necessary necessary to alphabetize the number of subscriber, putting the address in order in email mailing list can determine whether there are duplicated address or not. Okay, suppose that we have a list of element of a set. Okay, contohnya yang ni lah. Kita tengok kan. Sorting is putting this element into a list in which the element are in increasing order. For example, this. Okay, another example is from here to here. Ah, okay. Using alphabetical order. Then for the bubble sort pula, is one the simplest sorting algorithm, but not one of the most efficient. Dia macam ni tau, kalau macam algorithm ni, kita tak boleh kata yang kita cipta tu yang paling bagus sebab dia akan suit to the situation. Contoh eh, saya belajar sebelum ni uh, algoritma dalam machine learning. Contohnya dia ada support vector machine, dia ada fuzzy logic contohnya, dia ada apa lagi neural network, apa lagi hmm, adalah beberapa tetapi dia uh, yang mana yang lagi, lagi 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 bagus tu kita tak boleh kata yang ni yang lagi bagus daripada yang lain kerana dia ikut kesesuaian masalah. Masa tu yang saya... Siapa yang... Okey. Sekarang ni ah uh, yang ikut kesesuaian masalah. Contoh eh, orang tu dia bagi satu analogi dekat dekat kami lah masa tu. ah uh, masa ah. Uh, Masa tu saya ambil certification Okay dia kata Mana-mana uh, method pun Dia akan uh, Jadi terbaik Untuk masalah itu Contoh eh Contoh eh Kita ada Kan kita kata Kita ada various of car Dia kata various type of car Kita ada banyak jenis kereta Dia kata Tapi kita tak boleh kata Contoh eh Kita nak ambil satulah Ferrari yang paling bagus Kita kata kita tak boleh kata dia yang paling bagus untuk semua keadaan sebab contohnya contoh kalau saya nak pergi ke kawasan pendalaman dan saya perlu melalui anak-anak sungai saya tak mungkin akan pilih Ferrari mungkin saya akan pilih apa 4x4 uh, four, four by four, kan macam tu kan betul tak uh, jadinya kita kena sesuaikan dengan keadaan. Macam tu juga algoritm. We can uh, we can claim that this is the most efficient one. Uh, tapi dia kena sesuaikan dengan keadaan. Okey, contoh eh ah okey kita teruskan ya. Eh. It put a list into increasing order by successively comparing adjacent element interchanging them if they are in a wrong order. Okey, ini ialah proses dia untuk sorting, untuk susun. Okey, to carry out the bubble sort we perform the basic operation that is interchanging a larger element with a smaller one. Okey, following it starting at the beginning of the list For the full pass. Okay. Ini kita tengok contoh sekejap lagi eh. Then we iterate this procedure until the sort is complete. Okay. Untuk pseudocode untuk uh, bubble sort ni kita tengok algoritma dua. Okay. So sekarang. Hmm. Ah ha, dia kata dia suruh kita buat imaginis, imaginasi. Kadang-kadang bila kita buat algoritm, contoh eh, optimisation uh, optimization punya algoritm, banyak yang guna faktor-faktor yang macam alam sekitar tau. Contohnya optimisation uh, optimization guna bab uh, guna B punya B colony macam mana faktor uh, lebah dia nak menakluk satu kawasan tu uh, macam mana yang dia punya dia punya sikap tau macam tu lah maksudnya B colony tak pun ada N uh, N colony pun ada, N colony optimization pun ada juga. So hybrid between them pun ada juga. Jadi kat situ dia punya idea-idea tu dia terhasil daripada ah uh, persekitaran. Okey, contohnya kalau kita punya algoritma yang ada yang lain pun ada. Snake punya untuk nak lahirkan algoritma untuk detect boundary pada image. Itu kita guna Snake punya ah uh, algoritma ah uh, pun ada. Okey, so sekarang kalau kalau yang tadi yang sort guna bubble tu, kita guna bubble punya sifat. Macam mana bubble punya sifat? Ah uh, maksudnya bubble sort tu the smaller element, elemen yang kecil akan duduk dekat atas. Ah. Uh. Kalau yang yang besar akan tenggelam. Ah uh, macam itulah bubble sort. Contohnya macam ni. Ah uh, use the bubble sort into increasing order. Kalau kita ada mula-mula kita punya ah uh, yang kita masukkan apa sekuen tu yang ni 3, 2, 4, 1, 5 sekarang kita nak buat increasing order secara menaik kan kalau secara menaik maksudnya kita nak buat yang kecil duduk atas kan ok sekarang siapa yang akan terapung kat atas bubble sort kan so cara dia kita compare 3 dengan 2 3 dengan 2 siapa yang lagi kecil 2 kan 2 duduk atas so 3 dah dekat sini Okay, so sekarang tiga dengan empat. Which one is lagi kecil? Tiga dengan empat, tiga lah kan? So maintain. So empat dengan satu, which one yang lagi kecil? Satu, satu letak dekat atas. Then empat dengan lima. So empat yang lagi kecil, so this is the first phase. Okay, then kita buat pula second phase. Tengok lagi. Dua dengan tiga, dia dua yang lagi kecil. Then tiga dengan satu, so satu naik kat atas. Okey, lepas satu naik ke atas, tiga dengan empat. Compare, eh, uh, tadi dah tiga dengan empat. So, sekarang uh, empat dengan lima. So, empat duduk ke atas kan kat situ. So, seterusnya, third face dia. Dua dengan satu, yang lagi kecil ialah satu ke atas. Tapi yang bawah ni, dia dah tadi lima. So, lima kita dah kekal kat situ. Okay, lepas tu dia ada empat pula kekal. So, tak perlu pergi ke bawah lagi. So, dia, dia ada dua je yang dia kena compare kat sini. Between dua dengan satu, satu letak kat atas. Then, dua dengan tiga. So, stop kat situ. Then, force punya face ialah between satu dengan dua. Okay. Satu dengan dua, satu yang lebih kecil. So, no need to interchange this. So, yang bawah ni kita kekalkan. Tiga, empat, lima. So, this is where from this value... Into this value in increasing order Okay So this is how we do Just now yang saya punya explanation tu Dia explain balik kat sini lah We do it until iteration yang keempat uh, Kita buat, kita lalui semua uh, Sequence ni empat Ada empat loop lah kat situ Okay Inilah second phase, third phase and for space kat situ. Then this is the algorithm. Maksudnya input. Kita letak satu Sequence Then output dia mesti adalah satu sequence yang dalam increasing order. Jadi kat situ kita boleh tengok. From I to N tolak satu lakukan ini. Bila dia lagi besar daripada yang ni. Then interchange. Yang kecil letak dekat atas. N. N lakukan lagi. ah ha, tengok lagi dia punya tu dan buat lagi okey sampailah kepada yang uh, iteration yang keempat tadi tu okey sekarang kita nak pergi lagi satu algoritma which is euclidean algorithm euclidean algorithm ni ialah to com computing the greatest common divisor of two integer directly from the prime factorization of this integer is inefficient okay the reason is time consuming to find prime factorization and we will give more efficient method of finding greatest common divisor called Euclidean algorithm. Okey, yang yang ni ialah sejak dulu lagi dah guna dah. And its name ancient Greek mathematic mathematician punya ha, nampaknya orang mathematician punya uh, ancient Greek daripada uh, selep, apa dinamakan selepas nama dia lah kat sini great mathematician ni who included a description of algorithm in his book The Elements. Okay. So sekarang ini ialah Euclidean algorithm. Hmm. Maksudnya dia nak cari apa? Between A dengan B GCD tu. Dia, dia nak cari where A, B dan Q and R are integer then greatest common divisor untuk ab sama juga dengan greatest common divisor untuk br kat situ okey tengok kat sini dia buat apa kita tengok eh sebelum kita nak faham yang ni contoh kita boleh tengok contoh contohnya dekat sini find greatest common divisor 414 dengan 662 using euclidean algorithm maksudnya kat sini kita ada yang paling besar kita letak dekat luar Then berapa 441 kali berapa? Maksudnya macam ni 662. Jadi, kita ada 4 4 1 dekat luar. Eh 4 1 4 sorry. Greatest common divisor eh. Okey yang ni kan. Kita ada 4 1 4. Okey. So sekarang berapa kali 4 1 4 kali berapa? supaya baki dia tak lebih daripada sini. So kali dengan satu lah. So ini ialah empat, satu, empat. So baki yang ni ialah dua, empat, lapan. Okay so this is the first step. Then Daripada sini, ambil nilai yang kat dalam ni letak dekat luar dan yang sini letak kat sini. Dan kat situ 248 pula. Jadi bahagi dengan 4, 414 bahagi 248. Okey, ni pun sama. Kali dengan 1, dia dapat 2, 4, 8. So, berapa baki dia? Baki dia letak kat sebelah. Ha. Proses dia diteruskan sehinggalah kena dapat kosong tau. Maksudnya sekarang kat sini 2, 4, 8 letak kat sini. 1, 6, 6 letak kat sini. Okey, now. 1, 6, 6 kali 1 campur 82 dapat 2, 4, 8. Okey, ini ialah baki-baki yang kat bawah tu. Okey, so lakukan lagi sehinggalah kita dapat baki kosong. Ah ha, maksudnya sekarang dekat sini, 82 kali dengan 2 ialah berapa? Dan baki dia ialah 2. 82 kali dengan 2 ialah 164. So, baki 2 tambah 2 kat sini. Jadi, dia dapat 166. So, kat situ, Lakukan lagi 82. Okey, 2 dia tak kat depan. 2 kali berapa dapat 82? So, 2 kali 41 lah. So, baki kosong. So, sekarang dekat sini, greatest common divisor untuk yang ni semua 2. Because 2 is the last non-zero remainder. So, yang ni kita ambil ni sebagai greatest common divisor between these two. Hmm. Okey. And here is GCD as a linear combination. As important result we will use throughout the remainder of this section is the greatest common divisor just now. Kita ada A dengan B. Sekarang kita nak tahu between A dengan B, what is their S dengan T. Ah, ha, kat situ. Linear combination dia kan kita dia belajar itu linear transformation ini ialah linear combination between two number. Okay in other word gcd a b can express as a linear combination with integer coefficient dia ialah a dengan b. Okay So sekarang kalau contoh eh, contoh kita ada gcd 6 dengan 14. Berapa kali 6 campur berapa kali 14 yang dapat dia punya greatest common divisor 2. Ah kat situ. Okay, so sekarang kat sini kita guna Benzoid Theorem iaitu if A and B are positive integer then there exists S and T such that GCD A, B sama juga dengan S, A campur T, B. Okay, yang ni dia maksudkan apa ni? Okey, sama juga dengan yang tadi. Yang ni, cuba tengok kat sini eh. 252 dengan 198. Maksudnya sekarang dekat sini, 252 yang paling besar letakkan dekat luar, 198 letak kat dalam. Okey, so berapa kali 198 supaya dapat 252 dan dengan baki kat situ. So sekarang yang pertama kita dapat 1 kali 198 campur 54. Kalau nak tak nampak macam ni, kamu nak buat pembahagian panjang macam tadi, remainder dia dekat bawah ni letak kat sini and hasil darab dia letak kat depan. Ha. Macam tu je step dia. Okey, ulang sehingga kamu dapat kosong. Okey. Sekarang dekat situ untuk yang ni. Okey, kita dah dah uh, tahu kan kat situ a uh, sekarang kita nak buat a uh, linear combination. Okey, so sekarang daripada equation 3, 3 ni mula dengan 3. Okey, equation 3 kita using the next to the last division maksudnya sebelum satu sebelum akhir which is the third division tiga we can express GCD dia sama juga dengan 18 so 18 ni letakkan dia sebagai perkara rumus jadi yang lain semua pindah ke ke, ke kiri lah kat situ jadi 54 tolak 1 kali 36 Okey, ini akan jadi 3.1. Okey, untuk sampai dekat sini. Ada soalan tak? Kalau tak ada tak saya ada. teruskan. Okey. Lepas kita buat yang ni 3.1, nampak tak dekat dalam ni ada kita kena consider uh, equation yang kedua pula. Okey, equation yang kedua, nampak tak? Equation yang kedua itu ialah uh, 1.98 sama juga 3 darab 54 campur 36. Okey, equation yang kedua, kita rearrange equation yang kedua ni. <coughs> equation yang kedua ni kita rearrange until we get ni. 36 sebagai perkara rumus sama juga yang tadi. 36 yang baki ni jadikan dia perkara rumus. Okey, jadi sekarang yang lain tu letak sebelah kanan dia iaitu 198 tolak 3 darab 54. Nampak tak? Tolak 3 darab 54 ni daripada 2 tadi jadi 2.1. Okey, now. Daripada sini 2.1 ni, 36 ni sekarang kita nak masukkan dia dalam 3.1 which is kat sini ada 36 kan? Okey, masukkan 36 tu ke dalam sini boleh. Which is ke dalam sini masukkan yang equation 2.1 bila dia dah masukkan 36 kat dalam tu dia jadi apa yang ni lah 36 ada ni 2.1 kan 30 ni kan 198 tolak 3 darab 54 ok 19, ok dekat 36 yang dalam 3.1 satu yang ni yang ni ialah 36 dalam equation 3.1 iaitu yang ni, yang ni kita masukkan ke dalam 36 ni. Kita dapat yang ini. Maksudnya 54 tolak kat sini kan ada uh, 54 tolak 1. Kita tak letak 36 eh. Kita letak 2.1 tadi. 198 tolak 3 darab 54. Okey, daripada sini no need to expand the faktor ni semua just kembangkan maksudnya macam ni uh, uh, just darabkan je 54 ialah dekat sini ada 54 dekat depan ada 54 yang kat sini depan dia 3 kan dekat depan ni pula ada 1 kan which is tolak tolak kat sini jadi tambah eh kat sini tolak-tolak akan jadi tambah okey 3 Lima puluh empat dengan satu lima puluh empat akan dapat empat lima puluh empat kat situ. Nampak tak? Can you see that? How we want to simplify simplify this equation? Nampak tak? Ini ada tiga kali lima puluh empat dan kat depan ni lima puluh empat ni. Lone, tapi sebenarnya dia ialah satu kali lima puluh empat. So satu kali lima puluh empat tambah tiga kali lima puluh empat akan dapat empat kali lima puluh empat. Contoh sama juga dengan satu kali x campur dengan tiga kali x, dia akan dapat empat x. Bayangkan x ni lima puluh empat. Okey. Lepas dekat situ, kita ada satu lagi equation kat dalam tu which is tolak 1 kali 198. Ha, ni lah dia. Dan equation ni semua akan jadi equation 3.2. Okey. Lepas kita buat equation 3.2, now from equation 1, jadikan 54 perkara rumus. Jadikan 54 perkara rumus jadi yang lain-lain tolak sebelah kanan dia dapatlah macam ni. Okay now we can uh, daripada sini ulang balik yang cara yang kat atas ni which is kita nak masukkan yang ni ke dalam 3.2. So yang dalam 3.2 ada 54. Okay 54 dekat sini nampak tak kat situ 54 yang dekat sini datang daripada mana kat sini. 54. Kita gantikan yang tempat 54 ni, yang ni, dengan 252 tolak 1 kali 198. Okey, dekat situ kita lakukan proses yang sama juga. Kita 4 kali 252 akan dapat 4 kali 252. Then we have tolak 1 kali 90, 198 dengan tolak 1 kali 198 akan dapat berapa? Tapi kat sini tolak 1 kali 198 darabkan ke dalam dia akan dapat 4 eh. Tolak 4, tolak 1 akan dapat tolak 5. Okay then, now kita berhenti dan this is the linear combination dia. Okay, linear combination untuk 2, 5, 2 dan 198. Kita berhenti until we get yang ni 252 dengan 198 ada dalam kita punya equation. Okey, jadi ini ialah linear combination dia 4 kali 252 tolak 5 kali 198. Okey, kalau kita boleh rumuskan balik, dia ialah ini by illustration eh. Dia ialah mula-mula ambil yang satu yang sebelum akhir. Yang akhir jangan consider. Satu sebelum akhir jadikan di, uh, remainder ni sebagai perkara rumus dan remain uh, yang belakang, dekat belakang yang 3.1 tadi ada 18 kan, yang ni yang belakang ada 18, 36. Okay, sorry. Okay, lepas tu seterusnya, kat situ dia ada 36. Tapi 36, 36 yang dalam yang pertama tu kita gantikan dengan yang 3.1. Yang dekat 2 ni, dekat 2 ni. 2 ni 36. Maksudnya yang belakang ni semua diletakkan dalam sini. Dekat tempat 36. Okey, so sekarang kita dapatlah yang ini 54 kali ni dan akhirnya kita dapat satu equation yang baru yang ni. Maksudnya kita simplify lagi, dapat yang ni. Okey, lepas tu daripada equation yang pertama 54 yang dalam sini gantikan dengan equation yang pertama pula. Letak dalam tu. Yang ni nanti dalam tutorial mungkin akan lagi nampak lah kat situ. Okay. So. Dekat situ tolak 198. Okay. Then we simplify. Maksudnya yang last kali dia akan dapat 252 dengan 198 dalam kita punya linear combination. Okay. Then this is what we have cover today. And finish with our kuliah hari ni. Cuma saya nak tengok kita punya ni. Sekejap ya. Uh, kita tengok kita punya you learn just now. Okay. Minggu depan kita saya nak bagi tahu tutorial minggu depan eh. Saya kata self instructed learning tu apa? Okey tutorial 6. Last week kita buat tutorial 5 kan? Okey untuk tutorial 6 tutorial dia apa? Tutorial dia adalah counting. Okey sekarang untuk counting nanti saya akan bagi senarai nama. Maksudnya siapa yang pertama? Contohnya siapa? Hmm, senarai nama tak ada pula kat depan. Okey contohnya kan kalau Hmm. Kita ambil daripada sini eh. Kalau Sia Zinwan dapat soalan satu, Muhammad Idham dapat soalan dua, Arif Iskandar dapat soalan tiga. Contohnya ini tutorial saya. S1. Okey, uh, contohnya kan. Okey, sekarang nanti kan saya akan buat saya akan buat satu sebab dia online kan. Hmm. Okey, saya akan buat. Nanti saya akan buat satu forum dekat bawah ni. Maksudnya, kamu kena submit. Tapi saya buka sampai hari, uh, sampai hari apa eh. Uh, saya buka sampai Rabu je lah, selasa Rabu. Submit pun satu-satu jalan kerja je. Maksudnya saya nak semak yang kamu masukkan tu betul ke salah. Every submission dalam tu untuk S1 dengan S2 baru ada kehadiran eh untuk tutorial. Faham? Eh untuk S1 G1, S1 G2 tak ada termasuk S2. Faham S1? Uh -huh. Okay, sampai Rabu eh. Saya buka untuk attendance untuk tutorial eh. Okay, saya rasa saya berhenti situ dulu. Terima kasih. Uh, yeah. uh, okay. Uh, Terima kasih.